Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam muafakat Johor. Yang berhormat Dato' Haji Azmi bin Rohani, Setiausaha Kerajaan Negeri Johor. Yang berhormat Dato' Haji Daeng Malik, Ketua UMNO Bahagian Merangkap Pengerusi Barisan Nasional Kawasan Kota Tinggi. Yang berhormat Tuan Haji Dato' Haji Ehsanuddin bin Muhammad Harun Rashid, Ahli Parlimen Kawasan Kota Tinggi. Yang berhormat Puan Hajah Asia Arif, Ahli Dewan Undangan Negeri bagi kawasan Johor Lama, merangkap Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Johor. Yang berhormat Tuan Haji Rasman bin Isnin, Ahli Dewan Undangan Negeri bagi kawasan Sedili, juga tuan rumah kerana kita adakan majlis di kawasannya pada tengah hari ini. Yang berbahagia Pegawai Daerah Kota Tinggi Dr. Haji Badrul Hisham bin Kasim. Yang berbahagia ketua-ketua jabatan dan agensi peringkat persekutuan dan juga negeri, pemimpin-pemimpin parti-parti komponen dalam Barisan Nasional Kota Tinggi, pemimpin-pemimpin masyarakat, dev-dev jemputan, tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Pertamanya, sukalah saya melahirkan rasa penuh kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala, kerana dengan limpah kurnia dan izinnya, maka pada hari yang berbahagia ini saya sekali lagi dapat datang ke kawasan Parlimen Kota Tinggi, yang mana pada kali ini bertujuan untuk saya melakukan lawatan kerja ke kawasan Parlimen, tuan-tuan dan puan-puan, yang mana lawatan ini yang telah bermula semenjak daripada bulan Januari tahun ini telah pun meliputi kepada 23 kawasan. Dan hari ini kawasan, tuan-tuan dan puan-puan, Parlimen Kota Tinggi merupakan kawasan yang ke-23 yang sempat saya melakukan lawatan. Jadi saya ucapkan berbanyak terima kasih atas peluang dan kesempatan ini, yang mana daripada sebelah pagi tadi saya telah mendapat taklimat daripada Tuan Pegawai Daerah, dan majlis lawatan kita pada hari ini berakhir dengan perhimpunan kita di kawasan Pekan Tanjung Sedili, yang mana kita akan melakukan beberapa majlis penyampaian selain daripada kita mengadakan majlis-majlis ucapan untuk saya menjawab sebahagian daripada isu perkara-perkara yang telah dibangkitkan. Dan tidak lupa juga sepanjang lawatan ini pelbagai permohonan yang diterima, yang sebenarnya menyampaikan hasrat, kehendak dan juga keperluan penduduk dan pengundi masyarakat yang terdapat dalam kawasan Parlimen Kota Tinggi. Oleh itu, di kesempatan ini saya ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada semua yang telah dapat bekerjasama menjayakan sepanjang lawatan kerja ke kawasan Parlimen Kota Tinggi. Tidak lupa kepada Pegawai Daerah
kepada wakil-wakil rakyat, ahli parlimen, ahli Dewan Undangan Negeri dalam kawasan Parlimen Kota Tinggi, kepada Ketua UMNO Bahagian dan kepada semua rakan-rakan dan juga pegawai ketua-ketua jabatan sama ada di peringkat persekutuan maupun di peringkat negeri. Dan tidak lupa juga kepada setiap lapisan masyarakat yang dapat bersama-sama keluar untuk menyambut dan beramah mesra serta bersilaturahim antara kita sesama kita. Jadi saya ucapkan berbanyak terima kasih atas layanan dan sambutan yang sebegini baik pada hari ini. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang telah saya nyatakan dalam lawatan-lawatan sebelum ini, tujuan lawatan ini tidak lain tidak bukan ialah bagi kita di peringkat kerajaan negeri memantau dan melihat sendiri perkembangan pembangunan yang berlaku di seluruh negeri Johor, termasuklah di kawasan tuan-tuan dan puan-puan. Lebih-lebih lagi untuk kita melihat dan meninjau perkembangan setiap pembangunan dan projek yang telah kerajaan negeri maupun kerajaan pusat luluskan di semua pelosok negeri Johor ini, termasuklah di Kota Tinggi, sama ada ianya dapat dilaksanakan dengan lancar, dengan baik sebagaimana yang telah dirangka dan juga dirancang. Melalui pertemuan ataupun lawatan ini juga, yang turut penting ialah supaya ia memberi peluang kepada kepimpinan khususnya di peringkat negeri dan juga ketua-ketua dan wakil-wakil jabatan supaya dapat berjumpa dan mendengar daripada masyarakat secara langsung mengenai apa sahaja cabaran, mengenai apa sahaja isu ataupun masalah yang mereka hadapi. Sama ada yang disampaikan secara langsung melalui surat-surat yang dihantar, memorandum yang dihantar, ataupun melalui wakil-wakil rakyat masing-masing. Seperti tadi, peluang yang sepenuhnya diambil oleh Yang Berhormat, kita punya Yang Berhormat Saudara Tuan Haji Rasman, seperti mana yang beliau ucap. Bukan itu saja, semasa taklimat pun beliau yang banyak menekankan perkara-perkara yang hendak dipenuhi, diatasi oleh tuan-tuan dan puan-puan. Dan tak cukup dengan itu, sepanjang berjalan naik bas, dia tak berhenti bercakap dan beritahu apa yang dihadapi oleh masyarakat di sini. Jadi sudah tentulah tuan-tuan dan puan-puan, sepanjang lawatan ini, dan ini masuk kawasan yang ke-23, saya sudah tentulah dapat melihat dengan lebih dekat keadaan Kota Tinggi, dan saya boleh buat perbandingan antara setiap kawasan parlimen yang terdapat dalam negeri Johor pada hari ini. Dan seperti yang kita semua sedia maklum, pendekatan yang diambil oleh kerajaan negeri ialah dalam kita mengusahakan pertumbuhan pembangunan ekonomi yang begitu rancak dalam negeri kita. Kita juga perlu pastikan bahawa pertumbuhan itu berlaku di semua tempat, termasuklah dalam kawasan Kota Tinggi pada hari ini. Dan di sinilah kita melihat kepada kekuatan kebitaraan yang ada dalam kawasan tuan-tuan dan puan-puan. Dan seperti tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, melalui Plan Pertumbuhan Strategik Kerajaan Negeri, kita meletakkan 3 sektor yang kita rasakan mungkin mampu untuk kita jayakan, yang kita boleh usahakan dalam kawasan Parlimen Kota Tinggi
pada hari ini. Antaranya selain daripada sektor pelancongan, juga sektor pertanian, dan satu lagi sebenarnya yang mempunyai potensi yang baik ialah sektor hartanah perumahan. Kerana bagi kita yang datang daripada Johor Bahru yang berhadapan dengan keadaan kesibukan, dengan hiruk pikuk bandar yang jalan dengan begitu pantas, kalau kita datang ke Kota Tinggi, kita akan berhadapi dengan keadaan yang aman, nyaman, damai, dan dengan keadaan infrastruktur yang lebih baik, lebih licin, lebih berkesan. Sebenarnya jarak antara Johor Bahru dengan Kota Tinggi itu tidaklah begitu jauh. Jadi ini memberi potensi kepada Kota Tinggi untuk menjadi kawasan satelit kepada Johor Bahru. Johor Bahru mungkin tidak lagi boleh berkembang di sebelah timur, dan ianya mungkin hanya boleh berkembang ke sebelah barat. Jadi ini antara yang kita rasakan boleh kita lihat, kita rangka dan kita rancang. Memang kerajaan negeri sedang berusaha untuk memastikan perancangan kita dalam sektor pelancongan itu dapat kita memaksimumkan. Dalam sektor pelancongan, kita beri perhatian dalam soal bangunkan sektor itu juga supaya mengambil kira kekuatan yang hanya ada di Kota Tinggi, iaitu pelancongan yang berasaskan kepada sejarah. Kerana sangat penting dalam kita membangun dan menyaksikan pertumbuhan dan kemajuan, kita jaga dan memelihara sejarah dan juga warisan kita. Jadi di sinilah pentingnya Kota Tinggi. Atas sebab itulah kerajaan negeri meluluskan beberapa peruntukan untuk kita memantapkan lagi sektor pelancongan yang ada di Kota Tinggi, dan saya berharap dengan usaha yang dilakukan oleh kerajaan negeri tersebut, ia dapat memberi manfaat masyarakat di sini melakukan segala persediaan untuk mengambil manfaat daripada usaha yang dilakukan oleh pihak kerajaan. Tadi kita telah pergi ke kampung makam yang mana kerajaan negeri memperuntukkan sebanyak RM5 juta bagi kita menaik taraf kawasan tersebut supaya ianya menjadi tarikan. Dan ini tidak termasuk peruntukan kerajaan negeri untuk membaik pulih muzium Kota Tinggi yang berjumlah RM3 juta. Jadi semua ini merupakan usaha-usaha yang dilakukan oleh kerajaan negeri supaya ianya dapat membantu sektor pelancongan dalam kawasan tuan-tuan dan puan-puan, dan sekaligus dapat memberi peluang kepada masyarakat di sini mengambil manfaat daripada pertumbuhan dalam sektor tersebut. Selain daripada itu, banyak jugalah perkara-perkara yang telah dibangkitkan dalam taklimat dan sepanjang perbualan pertemuan saya dengan wakil-wakil, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi seperkara yang harus kita faham ialah, iaitu perkara-perkara yang dibangkitkan itu ianya tidak mungkin hanya boleh diselesaikan oleh kerajaan negeri saja. Ada perkara-perkara yang memerlukan kerjasama daripada semua pihak, lebih-lebih lagi daripada kerajaan persekutuan. Atas sebab itulah perlu adanya hubungan yang baik antara kerajaan negeri dengan kerajaan pusat. Ada perkara-perkara yang dibangkitkan tadi yang memerlukan kerajaan negeri beri sokongan yang kuat untuk kerajaan negeri juga kemukakan kepada kerajaan pusat supaya bersetuju dengan permohonan-permohonan daripada penduduk yang terdapat dalam kawasan Parlimen Kota Tinggi. Jadi saya beri jaminan apa saja yang dikemukakan
yang di bawah urusan, bawah tanggungjawab kerajaan pusat, tuan-tuan dan puan-puan tidak perlu rasa bimbang. Kerajaan negeri memberi sokongan dan akan sama-sama usahakan supaya kerajaan pusat menjayakan permohonan tuan-tuan dan puan-puan. Perkara yang kedua juga yang harus kita ambil kira ialah bahawa dalam lawatan ini, ini bukan lawatan pertama dan terakhir. Dan lawatan ini juga bukan kerana kita hendak berhadapan dengan pelan raya. Dan lawatan ini juga berasaskan kepada kesedaran kita terima hakikat bahawa kawasan ini, Parlimen Kota Tinggi dengan semua DUN yang ada di dalamnya merupakan kubu kuat kepada UMNO dan juga Barisan Nasional. Jadi itu bermakna bahawa ini bukan sekali saja lawatan yang akan dilakukan. Dan saya beri jaminan pertamanya bahawa kita akan terus beri perhatian kepada kawasan Kota Tinggi kerana ia menjadi kubu kuat kepada parti dan juga kepada kerajaan. Kedua, apabila kita terima hakikat itu, maka pendekatan kita mesti kita ubah berbanding dengan keadaan-keadaan dahulu. Kalau dahulu mungkin agaknya secara berterusan tak dapat setimpal walaupun mungkin kawasan yang kuat menyokong parti, tetapi saya berpendapat bahawa ini semua mesti diubah. Kita kena buktikan dalam keadaan kawasan ini kuat dengan kerajaan, segala isu dan masalahnya perlu kita bantu untuk kita sama-sama atas. Dan sudah tentulah kita tak boleh selesaikan pada tahun ini dengan hanya satu lawatan. Saya beri jaminan, bukan sahaja mungkin sebahagian sedikit sebanyak bolehlah saya cuba bantu pada hari ini, tetapi bantuan, sokongan, peruntukan akan diberikan setiap tahun dengan jumlah yang berpatutan yang baik untuk kawasan Kota Tinggi. InsyaAllah, saya beri jaminan kepada orang Kota Tinggi, mungkin pendekatan lama tu dah tak, sebenarnya tak tepat dalam kita menguruskan Kota Tinggi. Kita perlu melahirkan perasaan terima kasih kita kepada masyarakat yang sentiasa setia kepada kerajaan dan kepada parti. Apatah lagi, sepanjang lawatan perjalanan tadi, YB Razman sentiasa menyatakan bahawa di kawasan Sedili ini banyak mereka yang terdiri daripada golongan yang susah, yang tidak bernasib baik, yang memerlukan pembelaan. Kerajaan negeri anggap ini sebagai satu cabaran kepada kerajaan negeri untuk kita bantu golongan dan masyarakat yang ada di kawasan ini. Kita kena cari pendekatan dan cara yang baru. Bagaimana kita patut membantu dan meningkatkan kesejahteraan masyarakat yang rata-rata mungkin berhadapan dengan masalah tidak berkemampuan, maka atas sebab itu ia menyumbang kepada keadaan ekonomi dan pembangunan yang tidak sama seperti kawasan-kawasan yang lain. Dan sudah tentulah itu akan menjejaskan pendekatan kerajaan negeri untuk membawa pembangunan yang inklusif. Kalau saya pergi ke kawasan parlimen yang lain, kalau dijadualkan taklimat 1 jam, 40 minit dah habis.
Di sini dijadual 1 jam, 1 jam setengah belum tahu habis kalau saya tak berhentikan YB Razman daripada mencelah. Sebab masalahnya banyak. Kalau saya lihat kawasan lain, permohonan-permohonan yang diminta semuanya soal-soal yang mungkin tak relevan di Kota Tinggi kerana keadaan masyarakat di sini. Jadi atas sebab itu, ianya juga memberi kesan kepada pihak majlis, pihak berkuasa tempatan, tak cukup peruntukan dan sebagainya. Dan kalau kita mengambil pendirian tidak melakukan apa-apa, sudah tentulah sampai bila pun kita tak akan dapat membantu mengubah Kota Tinggi, yang akhirnya kita akan dapat lihat jurang yang besar antara daerah lain, antara kawasan parlimen yang lain dengan kawasan parlimen Kota Tinggi. Jadi atas sebab itu, kita akan rangka bagaimana kita berhadapan dengan cabaran ini. Kerajaan negeri takkan lari daripada melihat cabaran ini. Kerajaan negeri akan merangka bagaimana, walaupun mungkin hasil yang dikutip di Kota Tinggi itu tidak banyak, tidak mencukupi, tetapi kerajaan negeri akan tampung dan salurkan peruntukan yang besar setiap tahun supaya tidak wujud jurang. Tidak wujud jurang antara kawasan parlimen ini dengan kawasan-kawasan yang lain. Dan itu kita percaya pendekatan yang mungkin sesuai yang dapat saya fikirkan, selain daripada kita melihat kepada projek-projek ekonomi rakyat, maknanya penglibatan secara langsung membawa program-program yang boleh menentukan rakyat dapat turut dalam kegiatan ekonomi. Kita mungkin telah pun melalui usaha-usaha melaksanakan program bantuan kebajikan dan sebagainya yang akan terus akan kita teruskan. Tetapi pada masa yang sama, yang juga penting yang perlu kita beri perhatian ialah program-program pengupayaan. Bukan bantuan, pengupayaan. Supaya rakyat boleh berdikari. Supaya kita dapat keluarkan masyarakat daripada kesusahan dan juga kemiskinan. Bantuan ada hadnya. Tetapi kalau kita tidak tingkatkan keupayaan, itu adalah antara asas yang boleh menghalang pembangunan dan juga kemajuan ekonomi. Dan kita mahu supaya Kota Tinggi ini juga menyumbang kepada kemajuan dan pertumbuhan ekonomi negeri Johor. Kalau kita banyakkan bantuan, ekonomi tak akan berlaku. Tetapi kalau kita usahakan pengupayaan, insyaAllah dia boleh menyumbang kepada soal pertumbuhan dan kemajuan pembangunan dalam kawasan Kota Tinggi pada hari ini. Jadi inilah antara perkara-perkara yang saya rasakan secara jangka panjang apa yang patut kita lakukan, dan insyaAllah ini semua hanya akan dapat kita laksanakan dengan baik dan berkesan jika saya mendapat kerjasama sokongan daripada semua tuan-tuan dan puan-puan. Kalaulah wakil-wakil tuan-tuan dan puan-puan merupakan wakil-wakil yang sama parti dengan kerajaan yang ada pada hari ini. Jadi atas sebab itulah, sokonglah wakil-wakil rakyat tuan-tuan dan puan-puan supaya kita dapat menterjemahkan perkara yang saya nyatakan tadi. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, selain daripada secara umum dan secara asas perkara-perkara yang akan kerajaan negeri lakukan insya-Allah mulai daripada mungkin bajet tahun ni bila kita bentang, insya-Allah kita akan ada spesifik untuk Kota Tinggi berapa yang akan kita lakukan kerana kita tak ada wujud jurang
perbezaan antara kawasan parlimen ini dengan kawasan parlimen yang lain. Dan pada hari ini, saya berharap saudara-saudari semua, walaupun mungkin wakil saudara-saudari tadi telah berucap menaikkan harapan saudara-saudari, tetapi bersabarlah, terimalah apa saja mungkin pengumuman yang hendak saya buat. Sudah tentulah saya tak dapat nak memenuhi semua permohonan, tetapi ini permulaan. Saya beri jaminan kepada YB Razman, ini permulaan kepada usaha kita untuk menjayakan kawasan Kota Tinggi, termasuklah kepada ahli parlimen kita. Jadi antaranya perkara-perkara yang tadi kita telah bincang, satu perkara yang saya suka umumkan iaitu projek daripada kerajaan pusat yang telah pun diluluskan oleh kerajaan pusat. Kita tahu tak beberapa bulan pada tahun lepas, Yang Amat Berhormat Dana Menteri telah datang ke kawasan Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Yang Berhormat Datuk Ketua UMNO Bahagian telah kemukakan permohonan untuk mendapat jalan yang baru di Kampung Sedili Besar. Saya suka umumkan kerajaan pusat telah pun luluskan projek tersebut sebanyak RM2 juta. Jadi insyaAllah ianya akan dilaksanakan bermula kepada tahun ini. Selain daripada itu, tuan-tuan dan puan-puan, pihak wakil rakyat juga telah kemukakan supaya kita beri perhatian kepada soal penyediaan rumah-rumah mampu milik dan pembangunan kawasan-kawasan perumahan yang baru. Jadi dalam soal ini, kerajaan negeri boleh bersetuju dengan soal untuk kita bangunkan satu kawasan di Kampung Tuan Sih. Bagi apa yang ada dicadangkan sebahagian daripada tanah ini, kerana sebahagian lagi terlibat dengan permohonan daripada mereka yang pernah menceroboh. Jadi yang bakinya mungkin bersama-sama dengan Kejora boleh kita lihat sama ada hendak kita bangunkan satu kawasan taman perumahan yang baru. Dan ini termasuklah kepada cadangan di Taman Pasak. Di sebelah Felda Pasak ada tanah kerajaan negeri dan juga tanah Johor Corporation, ada juga tanah Kejora. Ada permohonan supaya dibina rumah mampu milik di sana. Bagi tanah kerajaan negeri, kita boleh timbangkan untuk kita bina rumah mampu milik ataupun projek perumahan bercampur di kawasan itu. Nanti kerajaan negeri, kita akan putuskan agensi mana yang akan kita beri tanggungjawab untuk melaksanakan projek tersebut. Selain daripada membina rumah-rumah, kerajaan negeri juga sentiasa dalam proses menimbang permohonan-permohonan tanah di kalangan penduduk setempat. Dan pada majlis kita hari ini, kita akan sampaikan permohonan tanah kerajaan untuk kawasan Felkra Sedili Besar peringkat 3. Peringkat 3 kepada seramai sebenarnya 222 orang pemohon yang berjaya. Jadi saya nak ucapkan tahniah kepada mereka yang berjaya yang akan mendapat hak milik mereka pada hari ini. Selain daripada itu, saya juga ingin umumkan iaitu kerajaan negeri telah pun meluluskan permohonan tanah kerajaan bagi Felda Tenggaro Selatan. Ini melibatkan pemohon seramai 80 peserta. Jadi mungkin selepas hari raya kita akan mengadakan majlis untuk kita sampaikan hak milik kepada mereka yang berjaya. Dan begitu jugalah bagi permohonan Kampung Sungai Sembilang dan juga permohonan daripada Felda Lok Heng Barat, Timur dan Selatan. Kerajaan negeri sedang timbang, insyaAllah
Sebelum akhir tahun ini, kita akan cuba menyampaikan kelulusan kepada penduduk-penduduk yang terdapat dalam kawasan ini. Jadi ini usaha kerajaan negeri. Yang lain-lain tu ada juga permohonan, tetapi perlu untuk kita melengkapkan dokumen untuk kita mendapatkan kerjasama daripada pihak Felda dan sebagainya. Tetapi kerajaan negeri beri jaminan jika semua itu dapat diselesaikan, insya-Allah mana yang patut kita luluskan, kita akan luluskan. Tadi dalam taklimat di pejabat daerah juga telah dibangkitkan soal untuk membina sekolah agama di kota kecil. Dalam fasa 1 hingga 4, sebenarnya Kota Tinggi telah pun kita beri dua sekolah agama. Satu di Sri Perani dan satu lagi ialah di Ladang Tunjuk Laut. Ladang Tunjuk Laut telah pun siap dibina, manakala di Sri Perani masih lagi dalam pembinaan. Jadi bagi sekolah agama kota kecil, kerajaan negeri bersetuju untuk bina pada tahun depan dengan kos sebanyak RM4 juta. Jadi insya-Allah kita akan mula untuk binanya pada tahun hadapan. Tuan-tuan dan puan-puan, selain daripada itu, perkara lain yang dimohon yang telah dikemukakan tadi ialah supaya diindahkan dan dinaik taraf pantai Teluk Mahkota. Saya suka maklumkan bahawa kerajaan negeri melalui SUK kerajaan tempatan, kita bersetuju luluskan sebanyak RM200,000 bagi kita indahkan dan kita naik taraf pantai Teluk Mahkota, tak jauh daripada sini. Ya. Kita juga bersetuju untuk membina restoran atas air komuniti penduduk Teluk Sengat sebanyak RM250,000. Dan projek pencahayaan tepi Sungai Johor di Laman Tun Sri Lanang, iaitu mengindahkan kawasan tepi Sungai Johor selaras dengan konsep pelancongan bersejarah, kita setuju untuk luluskan sebanyak RM100,000 bagi kita menjayakan projek ini. Selain daripada itu, kita telah juga dikemukakan dengan soal penyelenggaraan pelebaran jalan-jalan, jalan kampung, jalan PBT dan sebagainya. Saya suka maklumkan bahawa bagi kawasan Parlimen Kota Tinggi, jumlah keseluruhan yang kita luluskan adalah sebanyak RM8 juta bagi tujuan untuk kita menyelenggara jalan-jalan ini. Dan saya juga setuju untuk kita bina jalan pertanian di Tanjung Gemoh Sedili sebanyak RM250,000. Dan bagi jalan-jalan di kedai Gugusan Wahab, saya setuju untuk luluskan sebanyak RM300,000. Selain daripada itu, bagi membina masjid baru di Felda Pasak, saya setuju untuk luluskan sebanyak RM1 juta. Dan bagi menaik taraf masjid Tanjung Sedili, kita setuju meluluskan sebanyak RM150,000. Dan begitu juga ada permohonan yang diluluskan oleh pihak Jabatan Agama naik taraf surau Kampung Belading Baru Kota Tinggi sebanyak RM19,000. Selain daripada itu, tuan-tuan dan puan-puan, kita akan semak beberapa permohonan jalan, soal air dan sebagainya kerana ia melibatkan peruntukan yang besar. Dalam soal untuk mengatasi banjir di kawasan Felda Lok Heng, ini memang telah pun diluluskan sebanyak RM300,000. Jadi ia akan dilaksanakan oleh pihak JPS pada tahun ini.
Dan selain daripada itu, saya juga setuju supaya kita bantu membina dataran Kota Tinggi sebanyak RM1 juta bagi tarikan di Kota Tinggi dan bagi pembangunan semula pekan Tanjung Sedili yang kita mengadakan majlis pada hari ini. Saya akan minta pihak KPRJ untuk melihat, mengkaji dan membuat perancangan bagaimana kita nak bangunkan semula kawasan ini. InsyaAllah saya berharap dapat berbincang dengan pihak-pihak yang berkaitan dengan ahli parlimen, dengan ahli Dewan Undangan Negeri dan juga dengan masyarakat setempat supaya ia benar-benar memberi manfaat kepada penduduk. Dan bagi masyarakat India, ada permohonan membina kuil di kawasan Lembaga Getah Malaysia. Saya setuju supaya diluluskan sebanyak RM200,000. Jadi itu sahaja yang dapat saya berikan peruntukan pada kali ini. Kesemuanya berjumlah lebih kurang dekat RM24 juta dalam lawatan ini. InsyaAllah, insyaAllah dalam bajet negeri untuk tahun hadapan, kita akan cuba selesaikan sedikit demi sedikit. Saya telah beritahu kepada pegawai daerah untuk membangunkan satu pelan pelaksanaan khusus yang melibatkan infrastruktur bagi kawasan Parlimen Kota Tinggi yang melibatkan tanggungjawab negeri. Jadi setiap tahun kita boleh lihat dan kita boleh luluskan peruntukan bagi kita menjayakan kawasan ini. Dan insyaAllah gitu jugalah dalam kita memperuntukkan bajet bagi kita menjayakan itu, sedikit-sedikit kita boleh juga berikan kepada kawasan Felda. Jadi ini kita akan cuba lakukan. Kita mulakan dengan apa yang ada pada tahun ini. Kita sebenarnya dalam lawatan ini setelah kita bentangkan bajet tahun ini pada tahun lepas. Jadi atas itulah kita kena kumpul projek-projek permohonan-permohonan yang besar. Dan apabila kita telah lakukan itu, dalam kita nak buat bajet untuk tahun hadapan, kita akan beri perhatian kepada apa yang telah dikemukakan oleh penduduk dari kawasan Parlimen Kota Tinggi. Jadi inilah saja yang dapat saya berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan sepanjang lawatan kerja saya ke kawasan Parlimen, tuan-tuan dan puan-puan. Saya ucapkan berbanyak terima kasih. Saya berharap supaya kita akan terus memberi kerjasama sokongan kepada kerajaan negeri, kepada kerajaan pusat. Banyak lagi yang perlu kita lakukan. Ekonomi negeri perlu terus kita bangun dan majukan kerana kita tahu bila ekonomi membangun, bila ekonomi tumbuh, maka negeri akan mendapat hasil. Dan bila negeri mempunyai hasil, maka barulah boleh negeri melaksanakan dan memenuhi permohonan permintaan yang telah dibawa oleh tuan-tuan dan puan-puan. Jadi atas sebab itulah kita tidak boleh rasa cemburu atau iri hati jika kawasan Iskandar, jika kawasan Pengerang, jika kawasan-kawasan lain pesat membangun. Kerana kepesatan itu akan membolehkan kerajaan untuk mengutip hasil. Dan bila hasil itu didapati, maka barulah boleh kita memenuhi segala keperluan yang dikehendaki oleh rakyat. Jadi insyaAllah dengan amalan dasar pendekatan yang diambil oleh kerajaan negeri, Johor yang terus maju, terus membangun, kita berkehendakkan kepada rakyat kehidupan mereka dalam keadaan yang sejahtera. Kita akan membawa pembangunan yang inklusif, pembangunan yang seimbang. Mana-mana kawasan yang kita rasakan bahawa terlalu jauh wujudnya jurang antara satu dengan yang lain, maka kita akan bantu dengan kita menyalurkan peruntukan sebagaimana yang telah saya nyatakan tadi. Dan inilah cara dan pendekatan kita dalam kita nak membangun dan menjayakan negeri Johor. Dan dengan demikian, memang negeri kita
akan menjadi negeri yang maju dan rakyat Johor rakyat yang baik dan sejahtera. Ini hasrat dan matlamat kerajaan negeri, dan saya berterima kasih kepada penduduk dan masyarakat di Kota Tinggi kerana sentiasa memberi sokongan kepada kerajaan di peringkat negeri dan juga di peringkat pusat. Jadi dengan kata-kata itu, saya sekali lagi ucapkan banyak terima kasih. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.